Kelebihan ICD atau alat dalam rahim, ia merupakan kaedah untuk jangka masa panjang yang sangat berkesan, iaitu 97 hingga 98%. ICD menjimatkan kos. ICD juga ya, tiada gangguan hubungan kelamin. Ia memberi perlindungan jangka panjang, iaitu untuk 3 atau 5 tahun bergantung kepada jenis ICD yang dipasang. ICD boleh dikeluarkan pada bila-bila masa apabila diperlukan. Ia mudah, tiada lagi rutin bulanan ibu-ibu untuk ke klinik. IUCD selamat untuk ibu yang menyusu dan ia akan kembali subur apabila alat ini dikeluarkan. Kelemahan IUCD ialah ia tidak memberi perlindungan daripada jangkitan seksual seperti jangkitan STI atau penyakit HIV. Sesetengah klien kemungkinan mengalami haid yang lebih banyak atau panjang dari biasa atau haid yang terlalu sedikit. Kemungkinan juga ya, ICD ini menyebabkan risiko jangkitan di dalam rahim tetapi ia jarang berlaku. ICD hanya boleh dikendalikan oleh anggota yang terlatih sahaja dan kemungkinan akan berlakunya discharge yang banyak. IUCD boleh digunakan dengan selamat oleh wanita yang sihat dan mempunyai rahim kecuali wanita hamil, wanita yang mengalami perdarahan yang tidak normal atau pengidap penyakit kelamin STI yang tidak dirawat. Masa yang sesuai untuk pemasangan IUCD, ia boleh dipasang pada bila-bila masa dalam tempoh 12 hari pertama selepas haid. IUCD boleh dipasang pada bila-bila masa sepanjang kitaran haid mengikut keselesaan klien. Bagi ibu selepas bersalin, sekiranya di bawah 48 jam, IUCD boleh dipasang. Tetapi sekiranya lebih daripada 4 minggu dan tidak datang haid, IUCD boleh dipasang dengan syarat tidak hamil. Bagi klien yang selepas mengalami keguguran pada trimester 1 dan 2, IUCD boleh dipasang serta bagi klien yang bertukar dari kaedah pil, suntikan, implant, IUCD boleh dipasang serta merta. IUCD juga boleh dijadikan sebagai kontraseptif kecemasan, iaitu ia boleh dipasang dalam tempoh 5 hari selepas hubungan seks. Wanita akan kembali subur setelah IUCD dikeluarkan. Puan-puan boleh mendapatkan perundingan berkaitan dengan kaedah perancang keluarga di klinik No Sejahtera yang berdekatan dengan anda.